Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Salam perpaduan, salam Malaysia Madani. Yang saya muliakan, Tuan Peneraja Agenda, yang arif lagi bijaksana, para hakim yang budiman. Yang dikasihi, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati sekalian. Izinkan saya membuka pidato ini dengan sebaris pantun. Daulat tuanku, junjung kasih, payung negara, lambang kasih. Raja berdaulat, rakyat bersatu, aman sejahtera, bumi bertuah. Sidang hadirin yang saya hormati, tajuk pidato saya pada hari ini ialah Raja Pemerintah Tunggak Perpaduan. Hadirin sekalian, di bumi bertuah Malaysia ini, kita amat bertuah kerana mengamalkan sistem raja berperlembagaan. Tuanku ibarat payung negara, menaungi rakyat dengan kasih sayang dan kebijaksanaan. Raja bukan sahaja simbol kedaulatan, malah menjadi lambang perpaduan rakyat pelbagai kaum di Malaysia. Negeri Perak Darul Rizwan yang gah dengan sejarah Kesultanan Melayunya. Bukan sahaja kaya dengan adat dan budaya, malah menjadi lambang keutuhan dan perpaduan rakyat jelata. Institusi raja, khususnya Raja Perak, merupakan tunjang yang menyatu padukan rakyat tanpa mengira agama, bangsa atau keturunan. Kebijaksanaan Raja Perak dalam menangani isu-isu semasa dengan penuh hikmah menjadi teladan kepada semua. Keprihatinan baginda terhadap keharmonian kaum terbukti melalui titah diraja. Sokongan terhadap pendidikan berbilang aliran serta aktif dalam aktiviti kebajikan yang merentas kaum. Sidang hadirin sekalian, di dalam dunia semakin mencabar ini, institusi raja berperanan sebagai neutral ground, tempat di mana segala perbezaan diketepikan demi kesejahteraan bersama. Raja Perak bukan sahaja berperanan dalam hal ehwal adat dan agama, malah menjadi jabatan antara kerajaan dan rakyat. Bayangkanlah, jika tiada institusi raja yang adil dan bijaksana, pastinya kita lebih mudah terhanyut dalam ombak perpecahan dan krisis identiti. Maka, marilah kita sebagai rakyat setia menjunjung kasih kepada Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak yang sentiasa mengutamakan kesejahteraan rakyat. Saya akhiri pidato saya dengan serangkap pantun. Raja berdaulat, rakyat bersatu, negeri aman, hidup berseri, perpaduan tunjang kekuatan kita. Daulat tuanku, raja dihormati. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.